أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحيم. رب العالمين الرحمن الرحيم عليك يا الدين إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. بسم الله الرحمن الرحيم نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاء والافادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء الى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبك ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد. وتنفرج به القرب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد نور الانوار وسر الاسرار وترياق الاغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله قد طاقت حيلتي أدركني وأدركنا يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومدادك الجاري واجمعنا به في كل أَطْوَارٍ وعلى اله وصحبه يا نور اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمه الله عدد ما في علم الله صلاه وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى اله وصحبه وموالا ولا حول ولا قوة إلا بالله <applause> Para jemaah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sehat wal afiah. Mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita sudah pun masuk pada hari ini 18 Syaban. Tinggal lagi lebih kurang beberapa hari lagi akan tiba bulan Ramadhan. Maka perbaikilah keadaan kita pada hujung-hujung bulan Syaban. Perbaikilah keadaan kita pada hujung-hujung bulan Syaban ini dengan kita memperbanyakkan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana bulan Syaban dijelaskan bulan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Nabi bersabda Syaban syahri Syaban bulan aku maka kita telah pun sama-sama melalui malam nisfu Syaban Setelah pun kita berdoa kepada Allah Ta'ala, bermunajat pada Allah Ta'ala. Dan mungkin di antara kita ada yang puasa pada esok harinya. Dan mungkin ada di antara kita pada malamnya telah pun kita bangunkan malam tersebut dengan kita bersujud kepada Allah. Mudah-mudahan Allah terima semua amal ibadah kita. Dan Allah kurniakan kita kesehatan panjangkan usia kita dan dapat kita bertemu dengan bulan Ramadhan yang penuh dengan barakah insyaAllah. Amin. Allahumma amin. Sama-sama kita baca surah Fatihah para jemaah sekalian. Salah satu daripada jemaah kita anaknya anak-anak saudaranya sakit. <coughs> Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sembuhkan sakitnya dengan berkat bulan Syaban, berkat bulan Ramadan, berkat kitab Syama'il Muhammadiyah. بركات كتاب البشرى مناكب سيرتنا خديجه الكبرى بنت خويلد رضي الله عنها بركات امام ترمذي بركات حضره المرحوم المحدث الحرمين الشريفين ابويا السيد محمد بن علوي بن عباس المالكي بركات المرحوم كي احمد فهمي زمزم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Rabbul Alamin, Al-Rahman, Al-Rahim, Al-Khairul Jannahkan. Silaatul Adzina. Para jemaah yang dirahmati Allah, mari kita langsung dengan pengajian kita ini. <tuh> Muka surat berapa? Kitab Syama'il. Ha? Muka surat 11. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 11. Rambut yang hampir menyentuh dan tidak melebihi daun telinga disebut wafrah. Ini telah pun kita baca bersama para jemaah sekalian. Maka dijelaskan rambut Nabi SAW tidak panjang. Tidak panjang seperti rambutnya orang perempuan. Rambut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sampai di bagian tutup bagian, tutup bagian telinga saja para jemaah sekalian. Ya, dan bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu sujud, rambutnya jatuh ke depan. Hidung Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mancung. Ya, cantik hidungnya. Di hujung hidungnya ada cahaya yang memancar. Masya Allah, hidung Nabi itu tercatuk para jemaah sekalian. Dan ada cahaya yang memancar. Sehingga orang yang kurang memperhatikannya akan menyangka hidung baginda lebih mancung daripada yang sebenarnya. Kathal lihyatihi sahlal khaddain dali'al fam mufallajal asnan daqiqal mas daqiqal masrubah kaanna unquhu jidu dumyah fi safa'il fidhah masyaallah kas salhiyah janggutnya tebal ya janggutnya tebal kedua kedua pipinya mulus seperti apa kulit pipinya tidak kasar halus mulutnya lebar apabila senyum cantik mulut yang lebar Serasi sesuai dengan bentuk wajah Nabi saw. Giginya agak jarang. Berarti apa? Gigi Nabi saw itu maksud jarang di sini. Ada gigi, ada gigi apa? Ada gigi orang, ada gigi orang giginya uh, berlapis. Ya, maka dia perlu pakai apa tu? Braces. Tapi gigi Nabi saw tidak berlapis tersusun rapi cantik ya namun teratur rapi cantik susunan gigi Nabi sallallahu alaihi wasallam bulu dadanya halus lehernya indah tegak dan kuat berarti apa segak orangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ya orangnya segak dan uh, apa kita nak bilang ya uh, bentuk wajahnya nak bilang handsome pun tidak para jemaah sekalian. Kenapa tidak? Lebih dari handsome. Itu Nabi SAW. Ya. <tuh> Kita mungkin tengok orang handsome. Tapi Nabi SAW lebih dari handsome. Ya. Lebih dari handsome. Mu'tadilul khulqi Ya. Mu'tadilul <tuh> khulqi. Badinun mutamasik. سواء البطن والصدر سواء البطن والصدر عريض الصدر بعيد ما بين منكبين ما شاء الله ضخم الكراديس نعم انوار المتجرد يا في كتاب انوار الف ن واو راء كان tambah alif nun waw tambah alif. Dalam kitab awak ni bahasa Arab dia alif nun waw ra. Betul tak? Lepas huruf waw tu taruh alif. Ya. Terlepas printingnya. Mausulma bin al-Labbati. Mausulma bin al-Labbati. Ya, atas huruf lam tu tak ada sabdu. Taruh sabdu. Labbati. Tu, huruf ba tu kan ada sabdu kan? Sebelum huruf ba ada huruf lam. Jadi awak taruh sabdu. Mausulma bin al-Labbati was surrati بشعر يجري كالخط كالخيط عاري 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 الثدين عاري عاري الثد عاري الثديين الثد الثد نعم والبطن مما سوى ذلك اشعر الذراعين والمنكبين wa aali sadri Masya Allah. Allahumma salli wa sallim barik alaih bentuk tubuhnya sederhana berarti sederhana apa nabi tidaklah begitu besar sangat tidak begitu kecil sangat yang mana kita bayangkan orang Arab ni mesti besar badan dia Yo ya, tinggi tegap yo. Ya. kita orang Asia ni tak ada benda apa-apa ya Salam orang Arab ni hilang tangan kita. Ha, Nabi tidak begitu. Nabi tidak begitu. Ya. Pengarang kitab Al-Bushra ya, Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Allah yarhamhu, guru guru kami juga. Ha, itu orangnya tinggi besar para jemaah sekalian. Dia kalau duduk macam raja. Kita tengok dari jauh tu macam raja. Kita kalau salam dia dia genggam dengan kita hilang ni tangan dia. Ha, ya. Tinggi. segak dia masya-Allah apa sampai beliau akhir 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 usianya wajahnya Said Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki ini uh, macam wajah a uh, Masalih tu pinkish wajah dia ha dengan janggut dia masya-Allah memang masya-Allah masya-Allah subhanallah tapi Nabi SAW bentuk tubuh badan Nabi sederhana. Berarti tak besar sangat, tak kecil sangat. Just nice, perfect. Badannya berisi seimbang. Berarti apa? Badan Nabi SAW tak adalah kita nak bilang, wah oh, Nabi kira kalau handsome, bagus, cantik. Mungkin badan dia macam orang angkat besi lah. Tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada. Berisi seimbang. Ah, ha, tu dia badan Nabi cantik perut dan dadanya sama rata. Ha, perut dengan dada sama rata. Tak macam saya perut buncit sikit. Ha tu dia. Ya, dadanya lebar. Maksud dadanya lebar tu apa? Ada diperjelaskan ada apa dari cantiknya dada Nabi sallallahu alaihi wasallam dijelaskan sadruhu kalhamamah katanya. Ya, dada debar Nabi cantik dada Nabi ni seperti tatkala burung merpati itu berdiri. Kan nampak cantik seperti itu. Ah, tu dia. Dada Nabi SAW. Kedua bahunya bidang. Berarti apa? Lebar bahunya. Ya, Kedua bahunya tu lebar. Dan tulang sendinya besar. Tulang-tulang sendinya kekar, kuat orangnya. Nabi SAW. Bagian badannya yang tidak ditumbuhi rambut kelihatan bersih dan bercahaya. Masya Allah. Dari pangkal leher hingga ke pusat bulu tebal tumbuh seperti garis. Berarti apa? Tumbuhnya bulu tu cantik. Ya, tumbuhnya janggut tu cantik. Tak bercabang sana bercabang sana. Ya, tak ibarat seperti apa? Selalu rapi saja. Ya, bukan macam hutan para jemaah sekalian. Ha, tu cabang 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 dia. Ha, kita tengok pun takut. Ha, tapi ini Nabi Muhammad SAW tak ada. Kita tengok Masya Allah ha. Selain bagian itu Kedua-dua puting susunya dan perutnya bersih Tidak berbulu ha. Ini bagian bagian badan Nabi SAW Kedua-duanya hasta bau dan dada Bahagian atas berbulu Halus Masya Allah Tawilu zandain Rahbur rahah Syathnul kaffaini wal qadamain Sail al-Atrafi, atau kal Shail al-Atrafi, kumcaun al-Akhmasin, masyiyul Qadamin, yinbu anhum al-Maa. Kedua-dua ruas tulang tangannya panjang, telapak tangannya lebar. Kedua-dua telapak tangan dan kakinya terasa tebal. Berarti apa? Tebal tu, bila kita pegang tu tak keras tu, lembut macam sponge. Ha. Jari jemarinya panjang, lekuk telapak tangan, lekuk telapak kakinya, bagian tengah tidak menyentuh tanah. Ha, ya. Tapak kaki kita, ada orang tapak kakinya bila jalan semua sentuh tanah, tapi tapak kaki Nabi tengah-tengah ni dia tak dia dia macam termasuk kerajaan saya, tak sentuh tanah. Ha. Kedua-dua kakinya halus mulus sehingga air tidak melekat di kulitnya. Masya Allah. La ilaha illallah. Ya. Nak dibayangkan macam mana tak tahu. Ya. Nak dibayangkan macam mana tak tahu. Kerana apa? Begitu cantik, begitu rapi dan begitu indah. Nabi SAW. Maka betul. Ya. Pepatah-pepatah banyak. Pepatah-pepatah bahasa Arab banyak jelaskan khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka khuliqta kama tasha'u ya kamu diciptakan seolah-olah kamu yang minta diciptakan seperti ini ya khuliqta mubarra'an min kulli aibin kamu diciptakan yang mana ciptaan tersebut tidak ada cacat dan cela dan seolah-olah memang kamu minta diciptakan seperti itu masya-Allah لا اله الا الله لا اله الا الله اذا زال ابو بلد بجلان زال لكا لان كتاوى قف لم عين الف قالعة بدل يا yeah? قالعة يا yeah? يختو تكفيا ويمشي هونا Zari'ul Mishyah Iza masya Ka'annama yanhattu Min sabab Wa iza altafata Wa iza altafata Iltafata Jami'an Perkataan Wa iza Ya Tafata tu ada dua kali kan ha, perkataan yang kedua Alif, lam, ta, fa, ta. Betul tak? Ha, huruf alif tu awak taruh baris bawah. Jadi bacanya. Wa tafata il tafata. ah ha, tu dia. Ya, huruf alif tu tak apa, taruh baris bawah. Wa tafata il tafata jami'an. Khafidu tarf. Nazaruhu ilal ard atwalu min nazarihi ila sama' jullu nazarihi al jullu nazarihi al, al mulahazah yasugu ashaba wa yabduru wa man lagiya Bissalam salam masyaallah idza zal apabila nabi berjalan berjalannya bagaimana ya kakinya diangkat dengan kesungguhan. Maksudnya kaki diangkat dengan kesungguhan apa? Ada orang jalan, dia seret kaki dia. Betul tak? Bahasa kita bilang seret kan? Seret, seret, seret. Nabi tak jalan begitu. Ya, Nabi tak jalan begitu. Nabi kalau jalan, diangkat kakinya. Ah, ha, berarti apa? Awak kalau pakai awak kalau pakai slipper ke, kalau pakai kasut ke, bila jalan kan bunyi kan? Kertak, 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 kertak. Ha, begitu dia cara dia. Ya. Baginda melangkah dengan mantap dan berjalan dengan tenang serta tawadu. Jalannya tu masya-Allah tapi rapi. Ibarat macam apa kita tengok jalan yang rapi? Jalan yang rapi kita tengok bila? 9 Ogos. Awak tengok mereka apa? Matching. Ya, polis, jalan, sojer, jalan, angkatan laut, jalan, angkatan darat, jalan Ya. macam mana dia jalan? Rapi kan kaki dia semua kan? Top, top. Dia pusing kanan pun rapi, dia pusing kiri pun rapi. Ya. itu National Day punya marching lah. Tapi Nabi jalan lebih cantik dari itu. Lebih cantik dari itu jalannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Serta tawaduk. Tawaduk tu bagaimana para jemaah sekalian? Tak sombong. Ya, tak sombong ada orang bila dah ada pangkat jalannya kedegak kedeguk kedegak kedeguk ya akhirnya apa kita nampak macam orang ni kita sendiri boleh tahu apa apa kita bilang bahasa kita bilang apa body language ha kita sendiri boleh tahu Alamak, dia ni macam gini pula ha tu dia para jemaah sekalian tapi nabi tidak begitu nabi SAW alaihi wasallam tidak begitu Tawadu orangnya masya Insyaallah. Jikalau baginda berjalan, pergerakannya cepat, ya, pergerakannya cepat, ya, iaitu seolah-olah baginda sedang turun ke tempat yang rendah. Ha, begitu cepat jalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan, bukan maksud cepat di sini, ya, maksud cepat di sini, apa nama? Idza masya kaannahu yanhattu min sabab. Ya. Maksud cepat jalan Nabi itu bukan jalan kalang kabut. Ya. Cepat jalannya tu cantik jalan cepatnya tu. Ha. Jalan cepat dengan jalan kalang kabut tak sama para jemaah sekalian. Jalan kalang kabut tak tentu hala. Ya. Dia boleh ke kanan, dia boleh dia boleh ke kiri, dia boleh ke sana, ke sini. Tapi jalan orang yang rapi, tapi cepat, baik. Ha, begitu dia. Saya nak terangkan macam mana pun tak tahu. Sebab sifat Nabi begitulah dia. Masya Allah. Apabila baginda menoleh, ha, tu dia. Wa idhal tafata il tafata jami'an. Apabila baginda menoleh, sekiranya dipanggil, baginda akan memalingkan kedua-dua bahunya serentak. Berarti apa? Kalau dipanggil, Nabi tak pusing gini. Ya? Nabi tak pusing gini. Tapi kalau di, kalau dipanggil, bahu je pun bergerak. Berarti apa? Pusing semua. Ha. Ya. Memang diperjelaskan salah satu daripada adab, akhlak para jemaah sekalian. Apabila kita dipanggil, salah satu adab, akhlak, apa je? Jangan pusing ini. Bila dipanggil, pusing. Ada di ada dekat dalam kitab-kitab maulid dijelaskan Idza altafata altafata bikulli bikulliyati apabila dia itu dipang, dia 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 itu uh, apa nama uh, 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 menoleh kerana dipanggil maka dia akan menoleh dengan keseluruhannya berarti apa berarti apa kalau dia duduk dia akan pusing semua kalau dia berdiri berajaah sekalian orang panggil dia tak pusing diri dia pusing semua dia pusing Ha, tu cara dia. Ya, begitu cara dia. Dan dijelaskan juga baginda badannya turut uh, apa nama? pandangan matanya terarah ke bawah. Ha. Terarah ke bawah. Tak mudah untuk tengok sana sini. Ya, ada orang kadang-kadang suka Orang berjalan dengan dia menunduk dengan orang jalan tengok sana tengok sini mana bagus. Tunggu. Ha, oh. oh, ya. Ini tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini belum bercakap loh. Dengan keadaan dia begini tu penuh dengan sopan santun, penuh dengan akhlak. Ya. Budi pekerti Nabi sallallahu alaihi wasallam tu tinggi. Ya. Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran wa innaka la ala khuluqin awi dan ada dan wa innaka dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad Allahumma salli wa salli mubarak alaih la ala khuluqin azim memiliki akhlak yang sangat tinggi ya budi pekerti nabi sallallahu alaihi wasallam sangat tinggi ya Keagungan Nabi Muhammad SAW sangat-sangat tinggi. Ya. Sebab itu, kita perlu jaga adab kita. Akhlak kita. Ya. Bagaimana cara kita berjalan. Bagaimana cara kita berbual. Bagaimana cara kita uh, bertingkah laku. Dan sebagainya, perlu jaga para jemaah Ya, Perlu jaga. Zaman sekarang banyak kehilangan akhlak. Ada kalanya kalau bercakap. Macam mana? Bercakap. Belum habis cakap, dia potong. Belum habis cakap, dia potong. Belum habis cakap, dia potong. Si habis tu cakap. Ha, lepas tu dia cakap-cakap. Ya. Dia cakap, dia cakap. Dia cakap, dia cakap. Dia cakap, dia cakap. Dia cakap, dia cakap. Dia cakap, dia cakap, dia cakap. Ha, macam? Ya. Cuba kalau ada orang jumpa awak. Baru yang si A datang, Assalamualaikum. Awak baru jawab, Waalaikumsalam. Si A baru nak cakap, tahu-tahu si B datang, Assalamualaikum. Mana satu yang awak nak dengar? Ha, problem kan? Ha, sebab itu bila sini, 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 sini datang, sabar. One by one. Ha, tu dia. Kalau kita nak sekaligus semua cakap, apa jadi? Ha? Tengok cerita tiga Abdul. Hello. Ya, Ismet mau. Hello. Ha, hello. Hello. Akhirnya apa? Ismet sakit jantung. Ha, betul. <guluh> ha? Oh, ustaz Rafael baru semalam tengok. Baginda menundukkan kepalanya menatap bumi lebih lama daripada memandang ke langit. Ha, tu dia. Berarti apa? Sifat rendah diri lawu orang yang suka tengok atas jalan tengok sana tengok sana tengok sana ada keterangan jelaskan orang itu tak ada akhlak tak bagus ya tak bagus sampai ada ada keterangan-keterangan para alim ulama jelaskan kalau awak jumpa dengan orang ataupun kalau awak berkawan dengan orang yang suka tengok sana tengok sana tengok sana, tengok sana tunjuk sana tunjuk sana kawannya bagaimana dijelaskan oleh para alim ulama setakat kawan sudah jangan lebih-lebih tak bagus tu dia ya kita dalam agama Islam disuruh cari sohbah disuruh cari kawan ya disuruh cari kawan yang disebut dengan sahabat betul tak betul jadi bagaimana ciri-ciri sahabat awak menangis dia pun menangis Awak ketawa, dia pun ketawa. Itu sahabat. Kalau nak cari sahabat macam sahabat Rasulullah tak jumpalah. Nak cari macam Saidina Abu Bakar Siddiq tak jumpa. Saidina Abu Bakar Siddiq tu ya, sahabat Rasulullah pun ya, ketua para sahabat pun dia, ya, ayah mertua Rasulullah pun dia ya, sebab Rasulullah kahwin dengan Saidatina Aisyah, anak perempuan Saidina Abu Bakar Pernah serena Abu Bakar tu haus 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 dia. Rasulullah pun haus. Maka bila Rasulullah minum dia tengok Rasulullah minum, dia tengok. Serena Abu Bakar ni dia, dia tengok Rasulullah minum. Bila dia tengok Rasulullah minum, Rasulullah dah habis minum. Rasulullah pun tanya dengan dia Abu Bakar, engkau nak minum? Tak ya Rasulullah. Tadi engkau bilang engkau haus. Dengan aku tengok engkau minum, hilang haus aku. Oh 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 oh. Oi, oh, eh, tak boleh dapat macam ya, zaman sekarang macam Saidina Abu Bakar tak tak boleh dapat, tak boleh dapat. Kita haus, kita tengok orang minum air, hilang tak haus kita. Nah. Tak. Nah. Eh. Pasti kita pun nak minum air juga. Ha, dia. Masya-Allah. Ada apa hari, hari Rabu ni ya? selalu kita cakap tentang Rasulullah happy lah masya-Allah la ilaha illallah mudah-mudahan jumpa dengan Rasulullah ya ya mudah-mudahan dapat kumpul dengan Rasulullah ya setiap penglihatan baginda bila Rasulullah tengok ya adalah pengamatan penuh makna pengamatan penuh makna tu apa bila Rasulullah tengok pandangan Rasulullah tu tajam para jemaah sekalian. Pandangan Rasulullah tu kadang-kala boleh apa? Orang tu boleh uh, orang tu boleh tunduk para jemaah sekalian. ya, orang tu boleh tunduk. Saya pernah para jemaah sekalian waktu belajar di Hadramaut dulu rindu tanah air. <laughs> rindu orang tua, rindu keluarga, rindu makanan, ya. Sebab bila belajar dekat Hadramaut ni tak ada makanan macam makanan kita tak ada. Sampai sekarang tak ada. Takkan jumpa kita rendang, apa, lauk lodeh, asam pedas, ni tak tak jumpa. Kita jumpa lauk Arab. Eh, ya. Maka pada suatu hari itu saya beranikan diri jumpa Habib Umar. Memang kita menggeletah cakap dengan Habib Umar. Saya bilang apa dengan Habib? Afwan ya Sayyidi. Minta maaf wahai Tuan Guru. Habib Umar pusing semua tengok saya. Ayuh kata Habib Umar. Ahlan wa sahlan kata Habib Umar. Habib Umar bila cakap, ya. Nak apa? Oh, jatuh Kata, apa? Habib cakap tu lah Allah. Saya bilang ana mahmum ya sayyidi. Mustaq ila iyalina wa amina biladina. Unsurna ya sayyidi. Saya bingung, tak tenang saya. Saya rindu dengan negeri saya, family, makanan lauk pauk saya. Tolong saya. Habib Umar tengok bawah gini. Lepas tu dia angkat kepala, dia buka mata, dia dia, dia pandang mata saya gitu. Saya saya boleh tengok Habib Umar tu macam terus macam ha macam gitu. Habib Umar bilang apa? Al-humum wal mushtaq Bizikril habib. Habib Umar cakap gitu. Ya, dia tengok saya tu, dia cakap gitu dengan senyum tu dia cakap. Apa kata Habib? Bingung, rindu akan hilang apabila engkau ingat kekasih engkau. Saya terus macam ibarat macam orang kena sambar peti, ketang, terdiam. Diam, tak ada tak apa. Habib Umar bangun, Habib Umar jalan. Saya diam duduk setengah jam tu diam Raja Ya Allah. Itu baru Habib cakap gitu je. Macam mana kalau Rasulullah cakap macam mana dengan pandangan mata Rasulullah? La ilaha illallah. Sebab itu kita hidup ni buat apa pun. Rasulullah sering saya cakap. Bukan hanya dekat sini. Mana-mana pengajian yang saya pimpin, sering saya cakap sampai ada orang tak setuju dengan saya. Ya. Dia bilang cara ada orang cakap, cara entah terangkan ni usaha asal, seolah-olah macam entah sembah Rasulullah. Tak boleh tau. Saya cakap apa? Sekiranya kalau Rasulullah ada kat depan dia, saya cium tapak kaki dia. Mana kita pergi, apa kita buat, Rasulullah kena taruh number one. Kita takkan sampai kepada Allah. Takkan sampai kita kepada Allah. Akan sampai. Tanpa Rasulullah tak akan sampai. Kita nak sampai kepada Allah mesti melalui Rasulullah. Mesti. Tapi kita tak jumpa Rasulullah. Macam mana kita nak sampai kepada Rasulullah? Kita kena ikut orang-orang yang pernah sampai kepada Rasulullah. Salah satu orang-orang yang pernah sampai kepada Rasulullah adalah orang-orang yang terdahulu. Para alim ulama kadang-kala -kadang bukan ulama kadang-kala -kadang family kita ayah dan ibu kita tok dan nenek kita mengamalkan cara rasulullah walaupun mereka bukan ulama walaupun mereka bukan orang alim buktinya kita tengok orang tua-tua kita dulu dahulu kala kalau masa-masa apa dia buat makan seorang tak ada. Dia taruh kat mangkuk. Pergi hantar rumah sebelah. Ah, apa Apakah itu bukan ajaran Rasulullah? Ajaran Rasulullah. Zaman dahulu kala, dengar orang meninggal. Saya ingat masih, arwah nenek saya. Nenek sebelah isteri saya. Kat tingkat atas, tingkat tujuh ke tingkat sembilan ke ada orang meninggal. Ya, Tahu-tahu, ya, Isteri saya cakap Nenek suruh beli roti Perancis Sepuluh bantal Saya dia, ha? Banyak je Nenek masak apa? Katanya nenek masak dalca Okeylah boleh Sampai Dah siap kat atas periuk Itu sepuluh bantal Dia bilang, asal saya ni Ini periuk dalca dengan sepuluh bantal tu Kebun yang atas Untuk apa ni? Eh, ada orang meninggal. Kasih makan. Oh, tengok. <laughs> tengok. Ha, tengok. Amalan orang dulu-dulu. La ilaha illallah. Setiap penglihatan baginda adalah pengamatan penuh makna. Apabila berjalan bersama Rasulullah SAW berjalan di belakang para sahabatnya. Baginda yang lebih dulu memberi salam kepada orang yang ditemuinya. Berarti apa? Ini akhlak Nabi SAW. Tawaduknya sifat Nabi SAW. Walaupun beliau seorang Nabi, seorang Rasul. Memang layak untuk beliau. Kalaulah Nabi nak jadi orang sombong, memang layak untuk Nabi. Jadi orang yang gagah, sombong, apa Nabi nak semua mesti kasih. Tapi Nabi tak buat begitu. Ya, Nabi tak buat begitu. Walaupun dia seorang Nabi, seorang Rasul, seorang pemimpin. Tapi bagaimana? Bila dia jumpa orang, dia yang terlebih dahulu. Assalamualaikum. Ha, tengok. Ini sifat tawal tu. Kita kena ada sifat rendah diri dalam kehidupan kita. Mulakan sifat rendah diri itu dengan diri kita. Ha? Tawaduk dengan diri kita. Ya, tawaduk dengan diri kita. Bagaimana tawaduk dengan diri kita? Kita jaga diri kita. Tawaduk dengan diri kita berakhlak dengan diri kita. Apa dia berakhlak dengan diri kita? Kadangkala kita terlupa para jemaah sekalian. Ya? Kita terlupa. Apa dia kita terlupa kadangkala dari segi pergaulan Tahu-tahu kita boleh bertegur sapa dengan orang Boleh bertepuk tampar dengan orang Boleh bercakap, boleh ketawa sampai ha-ha-ha-ha-ha-ha Itu tak ada akhlak ha. Kalau orang ada akhlak, dia nak bercakap pun lemah lembut ya? Tak ada panggil orang oi-oi-oi, ei-ei-ei oi, oi, hey, hey, hey. Tak ada, tak ada ya? Panggil orang, uh, minta maaf ya. Tumpang lalu. Uh, saya ada hajat sikit. Ah, ha, tu dia. Tak ada cakap, eh, hey, hey, eh, dengar sini. Aku nak cakap ni. ha, tak, ha, tak. Ha, ya. Kena ada akhlak para jemaah sekalian. Ya. Kena ada akhlak. Ha. Saya sendiri pun takut kadang-kadang kita pandai cakap, kita sendiri langgar. Ha, tu dia. Hati-hati. Hati-hati. Ya. Seandainya kalau kita boleh buat demikian maka aman dunia ni. Tak ada orang yang bergaduh, tak ada orang yang berperang, tak ada orang yang membunuh, tak ada orang kacau sana, kacau sini, tak ada, tak ada, tak ada. Ha, tapi itulah dia. Ya, manusia. Al-insan mahalul khata' wan nisyan. Manusia itu senantiasa dalam keadaan salah dan dalam keadaan lupa. Ah, ha, oh, tu dia. Ya, dalam keadaan salah dan dalam keadaan lupa. Baik, kita sambung hadis yang ke-9 para jemaah sekalian. Ya, sambung hadis yang ke-9. Jabir bin Samurah. Sayyidina Jabir bin Samurah radhiyallahu an berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adapun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Dali al-fam. Ya. Bermulut lebar. Ashkal al-ain. Bermata lebar. manhu al Bertumit tipis. Qala syu'bah. Telah berkata seseorang yang bernama syu'bah. Qultu li simak. Aku bertanya kepada simak ya aku bertanya kepada Simak nama orang seseorang apakah ya madaliul fam apa yang dimaksudkan dengan mulut yang lebar qala azimul fam maka Simak menjawab bentuk mulutnya itu besar yaitu seimbang dengan bentuk wajahnya ha ya Awak boleh tengok dekat situ ada angka nombor 8. Dalam kalangan bangsa Arab mereka memuji orang yang bermulut lebar dan mencela orang yang memiliki mulut nipis. Mulut besar menggambarkan kepetahan bercakap. Berarti apa? Ya, orang tu mulut besar pandai dia bercakap. Ya, bila dia pandai bercakap dia menghina kepada orang lain. Ha, tapi Nabi SAW dia tidak menghina orang ya dia tidak menghina orang dan diperjelaskan aku bertanya lagi tawilus syiqil ain apa yang dimaksudkan dengan bermata lebar qultu ma manhusul aqib qala qalilul lahmil aqib ya apa yang dimaksudkan dengan mata lebar ia menjawab belahan matanya panjang ya belahan matanya panjang. Ya. Oh, boleh tengok dekat angka nombor sembilan. Dilatangkan Qadi'iyat. Qadi'iyat ni apa para jemaah sekalian? Ini seorang wali Allah besar. Imam Qadi'iyat. Ya, seorang wali Allah besar. Ya, ada uh, beliau banyak apa juga uh, mengarang kitab-kitab berkenaan tentang Nabi SAW. Menurut kesepakatan para ulama' tafsiran asqalul ainain oleh simak adalah kurang tepat bukan belahan matanya panjang ada yang lebih tepat adalah warna kemerah-merahan pada bahagian putih matanya ha, ya ini khilaf perbezaan pendapat para alim ulama yang menceritakan tentang mata nabi sallallahu alaihi wasallam jadi mana yang betul khilaf pendapat para alim ulama. Ada mengatakan begini, ada mengatakan begini. Ha, itu dia. Ya. Dan diperjelaskan, aku bertanya lagi, apa yang dimaksud dengan bertumit nipis? Simak menjawab, daging tumitnya sedikit. Ha, ya, berarti apa? Ya, tumit Nabi SAW ni tidak tebal para jemaah sekalian. Ya, tumit dia tu tipis. Jadi bila dia jalan tu kakinya sedap di apa? Diangkat tu senang jalan. Ha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala berkenaan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Alhamdulillah. Baik, nanti minggu depan kita sambung lagi hadis yang ke-10 pula insya-Allah. اللهم صل على محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الابصار وضيائها اللهم صل على محمد سب القلوب ودوائها وعافية الابدان وشفائها ونور الابصار وضيائها الله ثم صلي على محمد تهب القلوب ودوائها وعافيه الابدان وشفائها ونور الابصار وضيائها وعلى اله وصحبه وسلم Mari kita buka kitab Al-Bushra. Alhamdulillah, terima kasih kepada kepada apa jemaah yang dapat jumpa kitab ini secara PDF. Ya, secara PDF awak boleh simpan dekat dalam handphone awak. Jadi kitabnya boleh awak buka melalui handphone awak sendiri, ya. Boleh simpan alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tercari-cari kitab ni akhirnya dapat. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah. Baik, mari kita sambung. Kita nak baca tentang ibu kita, Sayyidatina Khadijah. Bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Kita masih lagi dalam muka surat yang ke-9 dalam bahasa Arabnya, terjemahannya pada muka surat 8. Ya. Kita telah pun baca uh, kita telah pun membaca uh, tentang sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menghendaki qad aradallahu taala ya maka kita nak baca yang di bawahnya pula ya paragraf yang di bawahnya pula ya sayyidatina khadijah ya baik bismillahirrahmanirrahim <coughs> اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا رب صل على محمد يا رب وافتح من الخير كل مغلق يا الله بسم الله الرحمن الرحيم فعلم فعلمت فعلمت أن معاملة مثل هذا ناجحة ومت ومتاجرته إن شاء الله راجحة فما كان منها إلا أن بعثت إليه وعرضت مشروعها التجاري عليه wa huwa ayyat tajra laha fi maliha wa tu'tiyahu afdala ma tu'tihi li umma liha. Beliau Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha telah mengetahui bahawa urusan dengan insan sebegini akan beroleh kejayaan dan berurban dan berurus niaga dengannya jua insya-Allah akan membawa keuntungan. Apa maksudnya? Sayyidatina Khadijah ni tahu insan ini siapa insan tersebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ada hubungan dengannya, kita kalau ada connection dengan dia, kita kalau ada, kita kalau nak kenal-kenal dengan dia, kita kalau nak jadikan dia uh, pasangan hidup kita, pedoman kita, pengikut kita, pemimpin kita, maka kita akan memperolehi kejayaan. Ya, baik dari segi urusan meniaga, iaitu urusan dunia, ataupun urusan dengan Allah, kita akan berjaya. Sebab orangnya ini, siapa orangnya ini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu seperti mana yang kita baru baca kitab Syama'il ini macam mana Allah macam mana ciptaannya masya-Allah Yang kedua orangnya iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalannya lurus tidak ke kanan tidak ke kiri dan tidak mementingkan dirinya sendiri kalaupun orang menghinanya orang mengganggunya dia tidak akan pernah membalas tidak akan pernah marah akan tetapi kalau orang mengganggu hak Allah taala maka dia adalah orang yang pertama yang akan berdiri mempertahankan haknya Allah subhanahu wa ta'ala. Ini dia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha pernah pernah memperjelaskan. Kami sedang berduduk-duduk dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada ulama jelaskan bila seritera Aisyah jelas kami sedang berduduk-duduk berarti Rasulullah seritera Aisyah dan ada yang lain-lain. Ada yang jelaskan kalau seritera Aisyah jelas demikian berarti Rasulullah serna Abu Bakar dengan seritera Aisyah memperjelaskan demikian. Kami sedang berduduk-duduk, ya, duduk-duduk macam mana? Ah, ha, duduk-duduk tu apa? Para jemaah sekalian, bahasa kita bilang apa? lepak lepak. Ha tu dia. Ya, relax relax. Ya. Ha. Dan sambil ketawa-ketawa. Ah, ketawa. ha, berarti relax relax lah. Gurau-gurau kan dia. Ya. Ketawa-ketawa senang cakap happy-happy lah. Tiba-tiba Nabi SAW mendengar suara azan. Langsung Nabi bangun. Nabi bergegas membersihkan dirinya. Terus Nabi keluar dari rumah tersebut untuk menuju ke masjid. Maka Sayyidatina Aisyah jelaskan apa? Tadi kita kenal Nabi dudukkan kita lepak-lepak ketawa-ketawa. Tapi bila Nabi dengar azan, Nabi terus bangun, Nabi terus cepat-cepat bersihkan diri. Nabi terus keluar dari dari rumah. Kita tak kenal itu Nabi. Ha. Maksudnya apa? Tengok Nabi menyaut panggilan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik itu tengah bergurau ke makan-makan ke lepak-lepak ke meeting-meeting ke urusan manusia ke apa ke kalau sudah dengar yang mana Allah Subhanahu Wa Taala panggil hayya ala solah tinggal semua tak, tak mahu tahu meeting tak meeting lepak tak lepak makan tak makan Ketawa ke apa ke? No. Allah number one. Ha, tu dia. Allah number one. Ha. Ya. Kebanyakan para alim ulama begitulah dia. Ya. Mungkin di antara para jemaah tahu ataupun yang tak tahu, ya. kalau Kak Ros tahu Kak Ros, ya. Saya dulu ya pernah bekerja dengan seorang ulama di Singapura ni. Ya yaitu tuan guru Ustaz Tengku Muhammad Fauzi. Ya, ha, mungkin Kak Ros tahulah cara Ustaz Fauzi macam mana. Ya. Saya bila datang ofisnya tahu-tahu lagi 45 minit, lagi sejam nak masuk waktu zuhur. Tengah duduk bincang dengan ustaz ni. Ya, urusan kerjalah. Ya. Tahu-tahu ustaz tengok time. Eh, dah waktulah. Tahu-tahu dia bangun. Dia keluar dari bilik ofis dia. Ada staff-staff kat depan. Dia bilang, siap-siap ha, eh. Kejap lagi nak zuhur. Stop, stop. Pergi ambil uduk. <laughs> Pergi ambil uduk. <laughs> ya. Ha. Kalau banyak kerja sangat, sudah. Semayang dekat ofis. Jangan lupa. Semayang sunat. Ambil uduk. Semayang sunat uduk. Dan nanti azan. Semayang sunat. Kau beli zuhur. Lepas tu istighfar. Sambil tunggu waktu istighfar. Ha. lepas tu semayang zuhur. Habis manzur, jangan lupa wirid. Ya. Lepas tu, semayang sunat. Ba'diyah. Ustaz Fawzi masuk balik. Ustaz asal. mari kita jalan-jalan. Dia bilang, Saya bilang eh, jalan-jalan. Saya pun ikut jalan. Jalan kita sambil dia keluarkan tasbih tu. Sambil dia berzikir, Turun eskelator. Ya. Jalan lagi. Turun lagi eskelator. Dah keluar daripada Golden Landmark. Cross. Masuk masjid. Dia ambil wuduk. Saya nampak tadi ustaz ustaz dah minum wuduk, dia ambil wuduk lagi. Habis ambil wuduk, dia masuk masjid, dia pakai siwak. Allahu akbar. Tahiyatul masjid. Lepas tu dia bangun lagi, Allahu akbar, solat sunat wuduk. Lepas tu dia bangun lagi, solat sunat lagi, solat sunat lagi. Lepas tu dia duduk, dia pegang tasbih, dia istighfar, dia istighfar, zikir, zikir, sampai waktu azan. Ya. Bila azan, habis azan Solat sunat. Habis solat sunat sambil tunggu Bilal keluar nak kamat. Dia zikir lagi. Lepas tu baru solat zuhur. Habis solat zuhur. Wirid. Dah habis wirid. Solat ba'diyah. Lepas tu duduk istighfar lagi. Minta ampun sama Allah. Haa tengok. Maka akhirnya apa para jemaah sekalian? Nabi SAW jelaskan apa? Ihfadillah yahfadak. Ataupun ihfadillah yahfadakallah. Peliharalah kamu Allah. Maka Allah akan pelihara kamu. Berarti apa? Kita jaga waktu kita dengan Allah. Allah jaga kita. Allah jaga kita. Padahal tadi tengah meeting tu. Tengah ada urusan kerja tu. Urusan haji lah. Urusan gini. Urusan gini. Dah time. Padahal belum azan lagi tu. Ah, ha, Tengok ini orang jaga waktu. Ah ha, Ini orang jaga waktu. Ah ha, tengok. Ya. Siapa dulu yang pernah. Kalau kalau pernah pergi travel dengan Ustaz Tengku Fauzi, tahulah macam mana. Waktu subuh pintu bilik tu kena ketuk. <laughs> ya. Kena ketuk, telefon tak angkat pergi bilik, ketuk sampai buka. Bila baru buka, Assalamualaikum. Jangan jangan tidur, bangun subuh. <laughs> ya. Sayyidatina Khadijah memperjelaskan demikian. Begitulah Nabi SAW. Kita jaga diri dia. Ya. Pernah satu ketika juga diperjelaskan Nabi SAW sakit. Demam, panas. Teruk sekali demam Nabi SAW. Ya? Awak tahu sendirilah kalau demam. Macam mana kalau ada demam? Boleh bangun? Boleh bangun? Baring saja. Nak bangun duduk pun tak larat. Betul tak? Tapi Nabi SAW walaupun demam, panas demamnya. Panas demamnya. Ya? Sampai-sampai diperjelaskan oleh... Uh, lupa saya siapa yang meriwayatkan hadis ini. Lupa saya. Ya. Diambilkan kain, air sejuk diletakkan di atas kepala Nabi. Tahu-tahu kain itu dicelupkan ke dalam air. Air itu hangat, panas. Berarti apa? Panas sangat demam Nabi SAW. Tapi bila Nabi dengar azan, Nabi bangun. Dia boleh berwuduk. Lepas sutra dia boleh pergi masjid. Sampai yang sampai apa mereka jelaskan ni Nabi sakit ke tak ni? Dia, bingung tengok Nabi. Ha, tengok. Tengok. Kalau dah panggilan Allah. Apa? Ha. Problemnya zaman sekarang adalah apa? Panggilan manusia tu paling utama dari panggilan Allah. Problem tu. Problem tu. Ya. Apa yang kita khawatirkan dengan manusia ni? Ada apa manusia? Walaupun dia manusia berpangkat, ada apa dengan dia? Siapa yang izinkan dia dapat pangkat tersebut? Siapa yang izinkan dia? Kalau bukan dengan izin Allah? Ada apa dengan manusia? Kenapa kita orang yang beriman perlu goyang dengan orang yang tak beriman? Seharusnya yang orang yang tak beriman tu lah. Bila dia tengok orang yang beriman ni, oh jangan kacau dia. Kata. Ha, Tapi sekarang terbalik. Undang-undang ha? dunia lebih utama dari undang-undang Allah Ta'ala. Ya, saya kasih contoh. Awak kalau driving, lampu merah langgar. Jadi apa? Tapi kena saman. Takut tak nak, nak langgar lampu merah? Takut. Ha. Ya. Bayangkan Kalaulah kita tertinggal satu waktu daripada lima waktu solat tu, satu waktu tertinggal. Tahu-tahu ya, kita dapat telefon dari malaikat maut yang jelaskan, "Assalamualaikum. Engkau pasal tinggal sembahyang Zuhur, aku malaikat maut." Ah macam. Ah macam para Saya rasa kalaulah kita dapat panggilan telefon macam ini, ya, satu kawasan sembawang ni tak cukup di masjid Al-Syafa'ah ni. Tak cukup, tak cukup. Tak cukup. Tak cukup masjid Asyafa'ah ni. Sebab apa? Semua jaga waktu. Ya? Semua jaga waktu. Apa pasal? Takut dapat telefon dari malaikat maut. Dia baru telefon tu. Dia belum bilang, besok aku datang. Ya? Dia lah, ha, macam mana? La ilaha illallah. Beliau mengambil langkah mengutus seorang seseorang kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dan membentangkan kepada baginda urusan perniagaannya yaitu supaya baginda memperdagangkan untuknya daripada modal harta daripada modal hartanya dan sayyidatina khadijah radhiyallahu anha memberikan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam lebih baik daripada apa yang diberikan kepada pekerja-pekerjanya yang lain. Ha, tengok. Berarti apa? Ya, saya Khadijah tahu. Ini orang jalannya betul. Kalau aku keluar modal pun, aku kasih dia modal pun, aku tak akan rugi. Perniagaan aku akan tambah lebih baik, lebih bagus lagi. Nah, ha, itu dia. Itu dia para jemaah sekalian. Sebab itu kita nak berurusan dengan manusia utamakan Allah. Ya, utamakan Allah. Jangan tak utamakan Allah. Jangan kita sibuk nak buat solat istikhara ketika nak kahwin saja. Tak mau. Ya, tak mau. Solat istikhara tu bukan untuk nak kahwin. Tidak. Istikharah berarti apa? minta petunjuk, minta tolong sama Allah. Jadi kalau kita ada urusan apa-apa sekalipun, aku nak cek kerja lah. Ya, kerja apa bagus ya? Oh, aku nak cek kerja, nak jadi teacher lah dekat preschool department. Ya, ya dekat childcare center ke apa ke. Bagus ke tak bagus? Okey. Berapa banyak preschool yang ada ni? Macam-macam ni. Ada preschool itu, ada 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 preschool ini. Habis nak kerja kat mana eh? Preschool yang dekat masjid ke ataupun private punya. Bingung kita. Sebab mungkin kita ada cert. Kita boleh jadi teacher. Kita boleh jadi di principal. Dan sebagainya. Istikharah lah minta sama Allah. Istikharah minta sama Allah. Minta sama Allah. Ya? Minta sama Allah. Pasti Allah akan tunjukkan. selamat. ya pasti Allah akan tunjukkan. Kan saya cerita sama awak kan? Oh kita punya kitab hadir 40 ni dah nak habis. Agak-agak ya -agak, eh, lepas ni entahlah baca kita apa tak tahu ya. Kalau ada adalah jodoh kita jumpa lagi. Kalau tak ada tak adalah. Ya. Kan saya cakap dengan awak kan? Lepas tu apa apa saya cakap awak. Saya tengah kemas-kemas kitab, pelepop kitab jatuh. Apa tu. Ya. Sebelum tu, ialah kita doa lah pada Allah, minta lah, ya, minta petunjuk daripada Allah, ya. Apakah sampai situ saja pertemuan dengan jemaah di Masjid Al-Syafa'ah. ya Allah, mohon, ya, kita minta sama Allah Taala. Tengah kemas-kemas almari kitab. lepuk jatuh atas ke kepala. Oh, ini aku, ya? bila buka kita ni, okay, eh, kitab Syama'il. Ini aku baca kitab Syama'il ni dekat Masjid Al-Syafa'ah tu. Ha, ah, tu dia adalah. Nampak? Ya, Berkat kitab Syama'il. Berkat pula kita baca tentang Sayyidatina Khadijah. Dan berkat doa awak semua. Tengok. Akhirnya kelas pun tak dapat nak menampung. Pindah kat bawah. Berkat tidak? Berkat tidak? Itu berkat tak boleh cari para jemaah sekalian. Ya, Dia dia bukan macam berkat apa. Berkat macam telur merah, pulut kuning, tuala, cawan kecil. tu berkat orang kahwin. Kita boleh cari. Tak apa. Ha, berkat macam ni tak boleh cari. Berkat macam ni, kalau dia datang. Dia kalau sudah datang, tidak ada satu makhluk pun yang mengatakan no. Tak ada. Tak ada. Ya. Apa terjadi pun tetap jalan. Ha, cuma ingat pada jemaah sekalian. Ya, kita kena ingat. Kita pergi laut. Ombak laut tu besar ke kecil? Ada kalanya besar. Ada kalanya kecil. Jadi kalau dia besar. Kita kena buat apa? Apa kita kena buat? Kalau besar, jangan pergi laut. Sebab kita akan hanyut. Kalau kecil, jom kita main-main kat laut. Ha. Apa maksudnya? berkat kan? Kena jaga tu berkat. Kena jaga tu berkat. Ya. Bukan hanya awak kena jaga berkat. Saya pun kena jaga. Ya. Sama-sama kita jaga berkat ni. Macam mana ustaz kita nak jaga berkat ni? Ha. Nombor satu kena istiqamah tiap-tiap hari Rabu. Cuba sedaya upaya. Ya, cuba sedaya upaya. Yalah kalau kena kerja tu apa nak buat kan dia? Kalau sakit apa nak buat kan dia? Ha, begitulah dia. Nombor dua. Pengajian kita di mana? Di masjid. Apa hukum masjid? Hukum masjid bukan macam hukum shopping centre. Shopping centre awak masuk tak semayang sunat dua rakaat pun tak apa. Hukum masjid masuk semayang sunat. Eh. Sunat apa? Tahiyatul masjid. Ha tu dia. Ustaz saya tak boleh sembahyang. Okeylah kita faham. Orang perempuan ada kalanya dia tak boleh dia dia tak boleh solat sebab dia datang bulan. Okey. Ya. Hukum masjid kena jaga. Shopping center kita masuk tak payah solat. Shopping center kita masuk. Khabar baik jumpa orang boleh. Masjid tak boleh. hati-hati hukum masjid. Masuk masjid, baca doa. Keluar masjid, pun baca doa. <laughs> apa lagi hukum masjid? Hukum masjid. Apa lagi? Tadi awak nampak tabung jalan kan? Ha, buat apa tabung tu? Tengok je. Tak. Hadiahlah sikit. Ha, ya. Alah masjid ni. Minta duit je. Eh salah tu. Tak boleh. Masjid ni rumah Allah. Kita kena jaga rumah masjid ni. Kita kena jaga masjid ni. Ha, ya. Kalau kita terpulang kepada kita. Oh hari ni saya ada rezeki lebih. Ha, saya nak taruh lah. Fifty dollars. Hundred dollars. Oh hari ni ada kurang sikit. Okey lah taruh tu. Taruh tu dollars. Tak ada orang akan tanya. Kau taruh berapa dalam tabung? Dua ringgit. Aku taruh dua ribu. Dia ada duit lebih. Biarlah. Dia taruh dua ribu. Tak apa. Ha, ya. Ha. Ataupun seribu nak masuk tabung, seribu kasih ustaz, tak apa. Hehehe. Nak minta cakap aja. Oh, ya. Itulah dia. Gitu. Ini hukum masjid. Ya, tak boleh kita tinggalkan masjid. Ha, tak boleh tinggalkan masjid. Ya, salah. Ya, salah. Live streaming. ni kamera tengok ni. Kita kalau tak sibuk, tak ada apa-apa, boleh datang masjid, jangan ikut live streaming. Datang masjid. Sebab Allah akan tanya kita. Masjid rumah siapa? Rumah orang Islam. Jadi yang jadi siapa yang kena datang masjid? Siapa yang kena sujud dekat masjid? Ya orang Islam. Takkan nak tunggu orang yang bukan Islam datang masjid sujud dekat masjid. Eh tak kena tu. Rila. Ha, tu dia. Tu dia para jemaah sekalian. Ya. Kita jaga ni insya-Allah. Pengajian kita barakah insya-Allah. Ya pengajian kita manfaat insya-Allah. Bukan hanya di sini kita keluar dari masjid, kita bawa balik ni pengajian ke rumah kita. Kita amalkan di rumah kita, sampaikan kepada ahli keluarga kita, suami kita, isteri kita, anak-anak kita, kenalan-kenalan kita. Eh, engkau hari Rabu kalau aku telefon kau tak pernah dapat lah. Aku WhatsApp pun tak pernah reply lambat, kau reply. Engkau ada apa? Oh hari Rabu aku sibuk sikitlah adalah. Ada apa? Ha kau nak tahu ikut ikut aku ah. Ha gitu cara dia. Eh aku hari Rabu selalu telefon kau tak dapat dah. WhatsApp pun tak reply lah. Kau bodoh ke apa? Aku pergi belajar agama ah. Ha, itu salah tu. Salah tu apa pasal? Bangga dengan amalan dia. Ah ha, kenapa mau bangga? Tak mau. Adalah sibuk sikit dia. Ada apa? Ah ha, jom kau ikut tengok. Ah ha, kan cantik sedap tu. Kalau kita bilang, eh aku pergi masjid tau, belajar tau. Kau tak belajar, kau bodoh. Hei, mana boleh cakap macam itu? Tak boleh cakap macam itu, tak boleh. Ha, tu dia. Kita kena ingat para jemaah sekalian. Ya, kita kena ingat. Tengok, Nabi seorang yang, Masya Allah, sampai Sayyidatina Khadijah kasih modal para jemaah sekalian. Masya Allah. Dia kasih modal Allahu Rabbi. Biasa orang nak buka bisnes mesti ada modal sendiri. Tapi tapi Nabi tak buka bisnes. Sayyidatina Khadijah kasih modal. Ah. Kalau kita tengok tadi, Sayyidatina Khadijah kasih modal dan bila kasih modal keuntungan yang dapat. Bila modal tu keluar, keuntungan yang dapat untuk Nabi SAW lebih daripada pekerja-pekerja Sayyidatina Khadijah. Masya Allah. Berarti apa? Itu bisnes, boom. Ha. Itu bisnes, boom para jemaah sekalian. Masya Allah. Ha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ha. Kenapa boleh boom? Sebab jalan Nabi betul? Nabi tak jalan salah? Ya? Nabi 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 utamakan Allah dulu. Hmm. Dan bila Nabi berbisnes pun bisnes dengan cara yang betul. Tak ada bisnes tipu tipu. Ya. Tak adalah ini untung sikit ya untung dia. Sekarang harga semua mahal lah. Na na Tak ada dia punya untung bukan sikit tak ada. Dia beli borong. Ha. Ya. Dia jual, dia tak jual borong. Ha, ya. Mungkin dia beli satu bakul seratus dolar. Dia jual tiga biji seratus dolar. So dah untung berapa banyak. Dia bilang untung sikit je. Tipu tu. Hmm. Tak ada lah kita meniaga ni tak ada untung. Lagi tipu. Mana ada orang meniaga tak ada untung? Orang meniaga mesti ada untung. Ya? Dia sudah kira. Costing dah kira dah. Keluar masuk berapa semua. Tan, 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 tan. Ha, tu dia. Modalnya adalah apa? Jangan bohong. Jangan bohong. Dari segi apa saja? Oh itu dari segi perniagaan Ustaz Ah, ha. dari segi urusan dengan Allah? Sama juga. Urusan seperti sekarang ni pengajian sama juga. Jangan bohong. Sampaikan apa yang ada. Jangan tambah, jangan kurang. dan yang mendengarkan penyampaian pun ya terima apa adanya. Alamak, hari ni ustaz sindir aku ah. Tak ada, kita tak ada sindir. Apa ada dalam kita kita cakap. Saya Ya. Begitulah dia. Kena betul. Mudah-mudahan kita semua perjalanan kita betul insya-Allah. Apa yang kita buat semuanya betul insya-Allah. Mudah-mudahan kalau kita solat, ibadah, mudah-mudahan ibadah kita betul ikhlas. Ya, apa yang kita buat semuanya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Allahumma amin. Baik, kita baca lagi sikit, boleh? Nak baca lagi sikit ataupun awak nak stop? Ha? Apa tu? Selawat ya. Nak nak balik. Ha? Kalau awak tak nak balik, tak apa. Tunggu sini lah. Saya nak balik. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natawasal bil hubaba للمستطاب والنبي ثم الصعاب فعسى دعوى مجابا نتوى سلبي العباب والبتول المستطاب والنبي ثم صعابا فعسى دعوى مجابا اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم ألي على محمد يا رب صل عليه وسلم إن زورتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقوله بكل خير وجد مع الفرع والرسول اللهم ألي على يا صلي عليه وسلم لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا ثار ولا ثار في صلاتي ولا ركعي ولا سجود اللهم اللي على Salli alaihi wa sallim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi Alhamdulillah selesai kita ya jam pukul 10.30 dah para jemaah sekalian ya kita cukupkan sampai di sini pengajian kita insyaallah nanti minggu depan kita sambung lagi nanti insyaallah Ya. Biar baca sikit-sikit tak apa. Ya. Lama-lama jadi bukit. Ya, Sayyidatina Khadijah. Masya Allah. Ada soalan para jemaah sekalian nak tanya? Sekali lagi. Ha, bulan puasa ada kuliah ketidak? Saya belum. Saya dah tanya dengan pihak masjid be dikejau, dia jawab tak ada jawab. Pihak masjid belum lagi beri jawapan. Ya, saya dah tanya ni. Ha, mereka jelaskan Ya, this week mereka nanti akan beri tahu. Kalau ikut tahun-tahun yang dulu dia bilang minggu ketiga Ramadan akhir kuliah. Bermula kembali minggu ketiga Syawal. Ha, ya. Ha, jadi gini sudahlah, kita tak payah kecoh-kecoh. Kita tunggulah announcement. Kalau saya dapat announcement, saya share dengan awak. Ya. Kalau awak dapat share, kalau awak dapat announcement, awak share dengan kita semua. Ha, macam itulah. Okey? Insya-Allah. Baik, ada lagi nak tanya? saya Pak Haji. Kada apa tu? Kada solat. Aha. Ada ulama mengatakan boleh ataupun caranya adalah kita uh, ingat-ingat kembali dengan yakin berapa lama kita ada berapa berapa kali kita tinggalkan solat. Kalau kalau katakan banyak kali kita susah nak tahu para alim ulama jelaskan apa ambil daripada umur kita balik. Ah, ha, setelah itu kita ingat-ingat kembali tapi kena yakin ya agak-agak daripada umur kita balik sampailah sekarang ni berapa lama yang kita tu tertinggalkan solat. Katakan kita tinggalkan solat selama 4 tahun, 5 tahun. Ha, jadi kita kena kira lah. Ya? Satu hari, 5 kali. Jadi dalam tempoh satu tahun ada 360 hari. Berarti 360 hari kali 5. Ya? Ha, setelah itu, ya? kali lagi lah. Berapa tahun, berapa tahun, berapa tahun lagi. Ah, ha, begitu cara dia. Ya? Okay. ada lagi nak tanya? Tak ada? Okey, kalau tak ada kita cukupkan sampai di sini para jemaah sekalian. Uh, minta doa, isteri saya tak sihat para jemaah sekalian sakit. Ya, yeah. Mudah-mudahan Allah sembuhkan sakitnya insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barika ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك زيارة في الدين بركة في العمر صحة في الجسد وسعة في الرزق توبة قبل الموت شهارة عند الموت مغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم سكيانتي مكسي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته